dia lagi purify, yeah, digunakan. Jadi mungkin akan menggagalkan pasukan Araki OKL daripada segi team fight mereka, crowd control yang mereka boleh hasilkan terlebih dahulu. Jadi pilihan hero yang terakhir sepertinya mereka akan dapatkan Atlas, apa yang dikatakan sebentar tadi. Walaupun ada purify, walaupun ada skill yang boleh mengelakkan daripada fatal link tersebut, bagaimana awak rasa sebenarnya kalau Kuri pasukan RRQ Akira nak pastikan yang setiap fatal link tu fatal link yang kan RRQ Akira? Jadi tanpa melengahkan masa, ayo kita ke dalam game yang pertama. RRQ Akira berhadapan Raja di Filipina, Blacklist International. Bukan satu jalan yang mudah, namun harus ditempuh oleh RRQ Akira sekali lagi untuk pasukan Blacklist International mengalahkan mereka ataupun tidak. Kita akan mulakan permainan dengan kedua-dua pasukan mengambil orange buff terlebih dahulu. Ya, memikirkan fokus kepada resource terlebih dahulu, tetapi fokus kita kepada bahagian tengah. Nampak seperti Blacklist International yang mempunyai kelebihan daripada segi rotasi dan juga kawalan minion. Lihat, terus saja wings by wing diberikan oleh Haji untuk memberikan tekanan kepada Tekashi. Tekashi daripada base yang cukup besar dari Petrify. Pada waktu ini, Haji mendapatkan darah yang pertama tertumpah di dalam Land of Dawn untuk Blacklist International. Disangkakan pasukan Brazil yang akan buka lebih agresif, tetapi Blacklist International yang mengambil langkah pertama, kill yang pertama untuk game pertama di antara kedua-dua pasukan. Dan sekarang ini terus saja memberikan tekanan kepada Sagan. Nyawa yang agak rendah, terpaksa datangnya Luis untuk memberikan sedikit bantuan, tetapi kali ini King menjadi focus maker. Oh, King yang sekarang ini mungkin akan memberikan satu tekanan yang cukup besar. Namun kalau kita lihatkan Blacklist yang bermain cukup agresif, level 4 telah dikecap oleh Wise. Dan manakala untuk pasukan RRQ Brazil, Akira sendiri King telah mendapatkan 3 level baru. Gangguan yang cukup besar dan dominasi yang ditunjukkan oleh pasukan Blacklist besar pada ketika ini. Ketinggalan daripada segi level ini membenarkan pasukan Blacklist untuk mendapatkan objektif seterusnya dengan mudah. Turtle yang pertama mungkin akan menjadi miliknya begitu sahaja. Tetapi lihat bagaimana pasukan Brazil memberikan fokus kepada Ohab. Sekarang ini kita nampak macam mana King mempunyai sedikit masalah untuk berhadapan dengan Wise ketika menggunakan barat. Kita tahu bagaimana sukarnya Hayabusa nak burst barat ini. Selain daripada Hayabusa, siapa lagi yang mereka boleh harapkan untuk tumbangkan si kebal ini? Mungkin Gustala Gusta sekarang ini. Tetapi Gustala Gusta dia mengharap item. Kalau dia tak ada item ini, susah juga untuk tumbangkan barat. Daripada seawal level pertama pun barat dah cukup kebal. Sekarang ini Ohab yang menerima satu shadow kill, tapi ada masih lagi hidup dan dia akan dikorbankan dengan kill yang pertama untuk pasukan RRQ Akira. Dan saya nak tambah jawapan kepada soalan Camilo, di mana tak perlu pun fokus kepada barat. Dah tahu tak dapat bunuh, kita cari orang yang kita bunuh, iaitu gold laner pasukan Blacklist, Ohab, di mana pastinya akan menjadi tunggak damage tertinggi pasukan Blacklist pada fasa late game. Perkara tersebut telah pun dilakukan oleh pasukan RRQ Akira, namun konsistensi harus dilakukan. Tapi sekarang ini Blacklist dah dapat info bahawanya mereka target kepada carry. Adakah ada pertukaran lead ataupun boleh saya katakan penjagaan babysitting yang dilakukan oleh Oh My Venus menjaga rapi Ohab daripada dimakan sekali lagi? Saya rasa itu yang sedang dilakukan buat ketika ini untuk memastikan Ohab dalam keadaan yang selesa. Tetapi untuk pasukan Brazil pula, Sagan daripada tadi dalam masalah, mungkin rotasi perlu dilakukan kepada perkara tersebut. Tapi King masuk. King masuk cuba untuk memberikan damage kepada Oh My Venus. Tapi dia berada di bahagian hadapan. Tiada siapa yang di pick off ketika ini. Tapi pasukan Blacklist International, 3 orang berada di bahagian bawah. Sepertinya diketahui oleh pasukan RRQ Akira dan mereka berundur terlebih dahulu. Dan saya suka permainan tarik tali di antara kedua-dua pasukan sekarang ini, di mana pasukan Brazil ingin mengumpan Blessing ataupun Goddess daripada Oh My Venus. Tetapi mereka tak termakan, jadi pasukan Brazil tak boleh nak meneruskan serangan mereka secara serta-merta. Jadi mereka perlu mencari peluang yang sesuanya. Tetapi sekarang ini Blacklist International pula yang memberikan tekanan kepada Gusta Lagusta. Petalings tertangkap suara, tapi ada petrified. Kita lihatkan ada satu hujan api daripada langit. Masih lagi belum ada yang terkorban. Talias Dorotoroh yang dibuka oleh Oh My Venus. Blessing of the Moon Goddess menyelamatkan rakan pasukan yang lain. Belum lagi ada yang terkorban untuk Blacklist International, tapi Gusta lah Gusta yang menjadi mangsanya. Saya nak betulkan dekat sini, ada dua hujan api sebentar tadi daripada Valentina. Tapi sekarang ini masih lagi tekanan diberikan. Second. Dua datang daripada atas. Dua tekanan damage yang cukup besar.
besar secara berterusan dan akan dikorbankan. Rotasi yang baik dilakukan oleh pasukan Black East International. Habis gold plating dirata pasukan mereka. Kira-kira kita dah bincangkan tadi macam mana Atlas nak tangkap kalaulah pasukan Black East International gunakan Purify sekarang ni. Tiga Purify untuk pasukan Black East International. Awak nampak macam mana lagi cara untuk Luis masuk ke dalam team fight untuk menggunakan Fatal Link? Bagi pendapat saya, mungkin terpaksa dibazirkan begitu sahaja. Tetapi bergantung kepada mereka untuk meneruskan perjuangan. Dekashim terbang ke udara dengan menggunakan Black Dragon Form. Tapi King telah pun dijatuhkan. Luis sekarang ini menerima damage di bahagian bawah. Cara Fatal Link untuk dia keluarkan 5 orang pemain pasukan Blacklist. Datang untuk memberikan tumpuan kepada team fight tersebut. Sekarang ini Gusta lah Gusta. Dalam keadaannya cukup bahaya. Ada Zaki Edward di bahagian belakang. Melakukan pengepungan dan terus Gusta lah Gusta menjadi korban. Inilah perkara yang menakutkan tentang Blacklist International. Empat berhadapan dengan satu. Apa je yang mampu nak dilakukan, terutamanya apabila jalan pulang telah pun adanya roadblock dilakukan oleh pasukan musuh. Dan sekarang ini mungkin pasukan Brazil perlu memberikan fokus mereka kepada arah yang berlainan. Di mana? Di mana pasukan Blacklist berkumpul, mereka cuba untuk mendapatkan resources di tempat yang lain pula. Keadaan sekarang ini memang sukar untuk pasukan RRQ Akira. Sama ada mereka nak dapatkan resources ke tempat lain sekalipun, mungkin tidak ada untuk mengejar. Dalam keadaan sekarang ini, Blacklist dah mendapatkan 5 kill advantage daripada sudut optimization pula, Karakuri. Bukan sahaja 5 kill advantage tetapi juga 5,000 gol. Dan sekarang ini, Edward menjadi fokus. Diangkat ke langit sekarang ini, Edward masih lagi ada skill set untuk melarikan diri. Air for an eye digunakan dan dia tak dikorbankan. Satu outplay yang menarik dilakukan hanya bersorangan diri Edward. Experience lainnya cukup cemerlang. Edward menunjukkan bukan Tekashi saja yang boleh menggunakan Benetta dengan begitu baik. Beliau juga mampu menggunakannya dengan begitu efektif. Tak mampu nak ditangkap. Tetapi sekarang ini lihat bagaimana pasukan Blacklist International kawalan map dengan berjaya. Tiga menara di bahagian hadapan pasukan Brazil telah pun dijatuhkan. Mereka seumpamanya tak perlu untuk balik ke base walaupun selepas team fight demi team fight yang telah berlaku. Adanya Estes yang setiasa memberikan penyembuhan daripada sudut rosakan yang telah diberikan daripada pasukan RRQ Akira sendiri. Kita nampak macam mana damage dealer untuk pasukan RRQ Akira tak dapatkan farming, iaitu Gusta lah Gusta. King juga struggle. Ada masalah yang sangat besar untuk mendapatkan jungle dia sendiri. Damage mereka tak cukup. Dan macam mana lagi cara untuk mereka keluarkan damage ketika team fight ini, Karakuri? Saya rasa sedikit sukar disebabkan drafting mereka berikan fokus sepenuhnya kepada fasa early game dekat sini. Tetapi di mana mereka tak dapat kelebihan tersebut, Blacklist yang jauh mendahului. Kalau mereka dapat memberikan masa sedikit supaya mereka mendapatkan farm, mereka masih lagi tak mencukupi power spike. Dan sekarang ini Wise menelan seorang pemain dekat situ. Saya tak pasti siapa, tetapi Tekashi jadi jawapan yang pertama daripada korban tersebut dan terus memberikan turret di bahagian bottom lane. Baru 7 minit dah 4 yang telah diruntuhkan oleh pasukan daripada Filipina ini. Pasukan Brazil ingin mencari ruang untuk bernafas tetapi Blacklist tak membenarkannya langsung. 7 berbalas 1 pada minit yang ke-7 di mana gol telah pun mencapai 8,000 gol. Perbezaan lebih daripada 1,000 gol per minit yang berjaya diperolehkan oleh pasukan Filipina. Tak banyak yang boleh dilakukan oleh Luis sekarang ini walaupun pick up yang telah dilakukan disebabkan adanya Purify yang boleh untuk menyelamatkan diri mana-mana pemain yang ada. 3 Purify dia kena pakai. Memang sukar untuk Luis melakukan prediction, melakukan setup kepada pasukan Blacklist sendiri. Ya, sedikit sukar dekat sini. Di mana bagi pendapat saya dalam situasi kini mungkin mereka perlu bahagikan di mana pasukan Blacklist International melakukan kesilapan. Tetapi lihat bagaimana berdisiplinnya pasukan Filipina ini tak memberikan ruang langsung. Ruang tak beri untuk clear minion sekalipun. Bagaimana pasukan RRQ Akira ingin melakukan farming di tempat yang berlainan? Inilah tekanan yang perlu untuk dihadapi oleh pasukan daripada RRQ Akira sendiri. Satu persatu turret yang diruntuhkan oleh pasukan Blacklist. Tapi sebelum itu dia Luis. Dia menggunakan skill Deterrence Welcome, dapatkan immunity. Dan Luis menerima damage yang cukup besar daripada turret tersebut. Dan satu lagi turret dijatuhkan oleh pasukan Blacklist International. Berbaki berapa saat saja lagi Lord akan muncul. Adakah pasukan RRQ Akira mampu untuk melakukan pertahanan ketika ini, Karakuri? Tetapi saya rasa sangat-sangat suka untuk melakukan pertahanan. Lihat bijak mereka memecahkan terlebih dahulu letupan pertahanan impetitoran. Dan ini apabila mereka berjaya untuk mendapatkan Lord, walaupun bukan Luminous Lord, tetapi tiada pertahanan tersebut membenarkan mereka untuk menjatuhkan menara di bahagian tengah dengan jauh lebih mudah. Kelihatan di mana ini akan menjadi Lord yang cuma disebabkan pasukan Brazil tak boleh nak memberikan apa-apa saingan.
Ya, kalau kita nampak macam pasukan Blacklist International bermain dengan sangat-sangat baik, adakah apa sebenarnya kunci pertama pasukan Blacklist International boleh lakukan perkara ini, Coach Mars? Kunci pertama mereka saya boleh saya katakan disiplin dalam melakukan rotasi. Mereka dapatkan kelebihan dengan kesempatan yang diambil oleh pasukan Blacklist sendiri ke atas RRQ Akira. Mana kesilapan satu persatu telah ditunjukkan tekanan yang dihadapi. Apabila Assassin bertemu dengan Fighter di bahagian jungler, kita boleh tahu siapa yang punya sustainability yang lebih tinggi. Dan sekarang ini tugas yang lebih berat kepada Tekashi untuk memecah belahkan formasi Blacklist International. Tetapi sekarang ini serangan telah pun dimulakan. Lord telah pun tiba. Mula untuk mengetuk pintu rumah pasukan Brazil. Bandit S drag di bahagian belakang. Tetapi siapapun belum lagi terkorban seketika ini hanya untuk menghalau pasukan RRQ Akira keluar daripada pertahankan Inhibitor Turret yang berada di bahagian tengah tersebut. Namun kini kita boleh lihatkan pintu masuk RRQ Akira jatuh seawal 10 minit yang pertama. Mereka masih lagi belum berundur. Mereka masih lagi mencari peluang untuk mendapatkan lebih banyak kelebihan dekat sini. Luis cuba untuk menangkap Battle Link. Tetapi seorang saja yang tertangkap sekarang ini, White Venus yang menjadi jawapannya. Tapi Luis dikorbankan, dilemburkan nyawanya secara berterusan. Tapi sekarang ini tak sempat untuk terbang. Sempat sebenarnya untuk Tekashi. Tetapi balik ke base. Double kill to Ohab. Tiga saja orang pemain untuk pasukan RRQ Akira yang cuba untuk mempertahankan Tarik Crystal yang ada. Dan di mana Blessing dan Moon Goddess masih lagi menggunakan mereka untuk meneruskan perjuangan. Pasukan Brazil masih lagi cuba untuk melakukan pertahanan. Dan dengan adanya kehadiran Minion, berakhirnya push yang akan dilakukan oleh Blacklist International. Mereka akan kembali pulang memberikan tanda hormat kemampuan Brazil untuk melakukan pertahanan buat ketika ini. Kita nampak macam mereka boleh lakukan pertahanan disebabkan mereka tumbangkan Haji terlebih dahulu. Sekarang ini Ohab hampir saja untuk dikorbankan sebentar tadi. Tetapi ada lagi bantuan. Satu lagi tertelan. Play yang menarik dilakukan King. Melakukan satu gerakan yang baik tetapi tidak mampu untuk mematikan Ohab sebentar tadi. Dadah memakan diri beliau sendiri. Minit yang ke-11, 10 berbalas 2, 12,000 gol yang membezakan. Saya kalau nak cakap peluang pasukan Brazil ini untuk melakukan comeback sangat tipis sebenarnya, dan ianya sangat-sangat bergantung kepada Tekashi sekarang ini. Sama ada boleh tak ataupun tidak untuk mengganggu formasi Blacklist. Tetapi buat ketika ini disebabkan perbezaan ekonomi, perbezaan level, dia nak pergi kepada kawasan belakang pun tak mencukupi nyawa beliau kerana akan di-burst sebelum sampai mengganggu Ohab, sebelum mengganggu Haji. Sebabkan sekarang ini kalau dia tak ganggu Haji ataupun Ohab, mengambil masa. Dan dengan adanya lagi Oh My Venus selaku base yang bergerak menggunakan dia Goddess of the Moon, Moon Goddess, dan itu yang menyebabkan Oh My Venus sekarang ini menjadi satu kunci di bahagian belakang untuk sustainability yang ada pada pasukan Blacklist International. Kita nampak macam perbezaan power spike itu memang sangat-sangat ketara. Adakah pasukan RRQ Akira perlu kontes kepada Lord ini, Karakuri? Saya perlu. Mereka dah pun jatuh dua internet. Tapi sama sebentar Oh My Venus menjadi target. Tetapi dia ada Purify. Dia hanya buang satu ultimate. Dan sekarang ini Shadow Kill dia kena pakai. Mungkin dia akan dikorbankan. Itu dia Electro Final Blow. Tetapi Seigen yang menjadi mangsa yang pertama. Itu dia Talia Zero to Rahim telah dibuka. Blasio namun Goddess menyelamatkan rekan-rekannya. Tekashi menjadi mangsa seterusnya. Dan King baru saja tunjuk muka. Teruslah Sid. Dan masa balik dekat situ. Satu kesilapan yang dibuat. Ada Immortality. Dan dia telah dikorbankan. Nak lari ke mana? Tak di boleh. Sebelah kanan mulut buaya. Di sebelah kiri mulut singa. Dan akhirnya dijatuhkan. Dan sekarang ini Lord dalam perjalanan. Di mana pasukan Brazil. 3-4 ahli pasukannya akan hidup. King mungkin terlewat dekat sini. Saya tak pasti mereka mampu ataupun tidak. Tetapi sekarang tiada siapa yang tertangkap masalahnya. Luis yang ditelan. Tetapi sekarang ini Lord masih lagi untuk berdiri. Seorang dua orang pemain telah dikorbankan. 3 untuk RRQ Akira. Fokus diberikan kepada Tarik Crystal seketika ini. Dengan mana minion yang terlalu banyak masuk. Dan Blacklist International menggamit satu kemenangan daripada pasukan RRQ Akira. Dan itu kemenangan yang sangat mudah boleh dikatakan oleh pasukan daripada Filipina ketika ini. Adakah mereka betul-betul tunjukkan Pinas Lang Malakas? Saya rasa ya, mereka cukup untuk menunjukkan dominasi mereka sebentar tadi. Bawah 10 minit telah pun menjatuhkan inhibitor turret milik pasukan Brazil dengan begitu mudah. Dan saya rasa ianya bermula daripada Haji dengan first blood beliau menggunakan wing by wing untuk melakukan rotasi menjatuhkan Tekashi yang menyebabkan pasukan Brazil tak mampu nak melakukan apa-apa daripada fasa early game. Bagi pendapat saya,